Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera guys. Okey, sekejap hari ni kita akan buat pemasangan servo brake double layer. Jadi kalau tengok sini, dia dah upgrade disc brake depan besar. Lepas tu dia dah upgrade disc belakang. Okey, yang ni disc brake belakang dia, model Camry. Okey, ni geng KSC, orang kuat KSC 676 pocu. Okey, jom. Alright, so servo asal kita dah cabut lah. Intake, total body, lepas tu baru boleh cabut servo. So yang ni servo brake asal dia, dia single layer. So kita akan tukar kepada double layer lah, bersih enjin. Ni antara barang-barang dia lah yang kita dah cabut sebelum kita masuk servo brake. Alright, ni pump untuk servo double layer. Lepas tu ni dia punya servo siap jam warna hijau Kawasaki. Alright gang, so kita tukar servo kepada color merah. Tadi asalnya hijau, tapi ada masalah sikit. Dia punya servo ni jam, jam. Pijak dia tak naik balik. Sayang ada cat hijau cantik ni, tak cek. Lepas ni kena cek. Sebelum ni okey, ini pula jadi. So kita tukar kepada ni Honda Stream, ni Odyssey. Nah, ni pump dia Odyssey, lagi besar sikit lah daripada Stream. Okey, alhamdulillah kita dah siap pasang servo brake. Yang tadi hijau kita tukar kepada warna merah ni. Sebab yang hijau tu servo dia dah jam. So yang ni tune lah. Tune guys. Jadi kita kemas-kemas sikit, masuk kotak angin, lepas tu kita akan test lah. Alright, alhamdulillah kita dah siap pasang servo double layer. Yang ni yang brake mengejut tu. Oh, cantik guys. Merah. Okey. Owner pun berpuas hati. Yang penting berkualiti bang, barang kita servis. Terima tu. Baru betul. Break ya. Allah. Boleh tak? Oh, sedap. Sedap. Sedap wati. Wati. Oh. Keluar pekan ni. Mana ni kat ni? Kat. Oh, dia pinggang. Okey, perasaan sebelum dan selepas. Sebelum dulu tok ni lah, tekan pun lanjut je. Lanjut ke? Lanjut sikit. Bila tukar brake servo besar ni, tekan sikit je, ngap tu. Puas hati. Puas hati. Terbaik. Terbaik ya. Demo kena barai ya. Cuba teh. Oh, sedap. Puas hati. Ambil kanan. Lain tau. Lain. Okey, kalau masuk tu import lagi susah nak bawa kau. Kalau single port okey. Kalau tu import yang susah. Pada servo dah besar, dia simpan angin banyak kau. Lepas tu kita tekan sikit, angin tu lepas dia sedut. Memang padu lah. Lepas tu kena bagi tahu rumah.
Kau takut. Yalah tak biasa lagi kan. Tak biasa. Ha. Ayunan ni tu. Tak lagi ambil kanan. Okay, kita bersama dengan owner Pocu Pocu. Mana Pocu? Okey dah. Ha, beres ah Pocu. Beres. Beres ah. Hati. Hati. Terbaik. Terbaik. Dia tekan sikit je dah. Oh, tekan sikit je ngap. Ngap teru. Ngap teru. Ni apa? Brek pelembut. Brek pelembut kan. Oh, lembut. Ha. Itulah dia punya respon eh. Bila kita dah upgrade servo brake double layer ni. Oh, tekan tekan sikit je. Tekan sikit je. Fuh. Lembut lah. Macam nak kereta mewah ha. Okey bang, dia kalau brake standard pun boleh pakai. Ada ABS ke tak ada ABS boleh berlaku. Upgrade servo brake. Kalau nak roger lah. Biasanya kalau macam kita bawa slow itu kena praktis lagi lah. No? Eh? Kalau macam kita bawa slow lah. Macam kita bawa slow okay. Kita nak brake tu kita kena praktis dulu lah. Lah? Takut dia mau brake nak brake lah. Takut depan tu. Time slow lah. Time slow tu kena hati-hati sikit lah. Kalau laju, kalau break kita boleh rasa agak. Kalau slow-slow lah. Bila time slow ni kita break dia memang rasa lah kan. Ngejut. Dia jadi mengejut. Okay bang, terima kasih bang. Rakan KSC Kelate Azhar Club. Okay, Pocu, beres Pocu. Okay bang. So jangan lupa like, share and subscribe Fazal Recovery channel untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum.